Dan kita telah sampai pada sesi yang terakhir iaitu sesi penggulungan. Jadi mungkin 2 3 minit saja. <laughs> ha, jadi kepada Dr. Luna, Dr. Ma Dr. Mazal, tak nak gulung lah. Dia kata dia dah cukup. Okey. Jadi kepada pergi Dr. Mazli dulu untuk gulung lah seminit dua pasal, pasal forum kita. Bagi kesimpulan lah berkenaan dengan politik uh, VS Demokrasi, salah faham, tak nas. InsyaAllah. <laughs> Bel sebelum gulung boleh saya ulang pak Syiah tu. Kalau seminit boleh ah seminit. <tuh> tak, dia dia isu bila bab Syiah ni kadang-kadang uh, di Malaysia saya lihat uh, wacana Syiah di kalangan penganut Syiah ni didominasi oleh satu trend saja. Saya daripada pengalaman apa ni bersahabat dengan adik angkat saya di UK tu seorang ayatullah. Ayatullah yang menolak untuk bersama dengan apa current trend of Syiah. Dan juga salah seorang daripada rakan saya Ahmad Al-Khatib Dia ni seorang Ayatullah daripada Najaf Yang duduk di London Tak tahu saksi pernah jumpa tidak Dia menulis banyak buku yang menongkah arus Pemikiran syiah Yang apa ni mainstream sekarang Dan mereka kebanyakannya boleh bersetuju Dengan beberapa tokoh seperti Muhammad Hassan Fadlullah Daripada Lubnan yang digelar sebagai syiah wahabi Dua benda kontradik Tapi tak apalah Dan juga Abdul Karim Soros di Iran dan Bapak Said Fatimi dan sebagainya Mereka ini golongan yang melakukan kritikan semula terhadap arus syiah yang berkembang sekarang ini Mereka syiah Mereka mencintai alu baik dan sebagainya Tetapi mereka tidak teragak-agak untuk mengkritik semula apa yang ada pada diri mereka Dan mereka berkesudahan dengan melihat bahawa sebenarnya syiah ini hanyalah satu mazhab politik dan akhirnya, contoh macam rakan saya, walaupun ayatullah tapi dia tidak bersetuju dengan pendapat mengatakan imam 12 tu imam maksum dia boleh terima Abu Bakar, boleh terima Omar, boleh terima Sayyidina Osman ni bukan takiyah, ni memang pemikiran mereka dan dia tidak bersetuju dengan pendapat yang pada dia arus yang ada sekarang ni merupakan gulat golongan yang dulu mereka ini golongan terpinggir tetapi bila naiknya daulah Safawiyah ataupun selepas apa ni apa ni siapa tu alamah al yang tulis uh, lupa. Tusi salah seorang ulama Syiah Tusi yang cuba revive balik pemikiran Syiah menjadikan pemikiran terpinggir ini sebagai mainstream jadi di Malaysia ini bila berbincang kebanyakan penganut-penganut uh, Syiah ini mereka tidak terdedah dengan arus tu arus tu pun tidak dibawa mereka sendiri tidak demokratik dengan tidak mendedahkan pengikut mereka dengan tulisan-tulisan Ahmad Al-Khatib, Syed Fatimi, Hasan Fadlullah yang mengkritik pemikiran Syiah ada sekarang. Cuma masalah saya rasa, iyalah saya setuju dengan Dr. Sri mengatakan bahawa cara kita layan satu hal, cuma yang kadang-kadang yang bagi ahli sunnah wal jamaah tidak boleh terima ialah hujah syiah, mereka terlalu banyak penipuan. Penipuan di dalam berhujah, penipuan takiyah itu letak satu hal, tetapi dalam contoh buku yang mereka hasilkan sumah tadaitu al-murajaat semua, mereka bermain dengan fakta dan menyembunyikan dan juga in, apa ni bersikap tidak jujur di situ. Kan? Dan bila mereka bersikap tidak adil terhadap apa tu sahabat Kita cuba mereka ni, dia kata oh tidak kami gitu, kami gini Jadi sikap bermuka-muka, kalau benar mengaku syiah Berapa ramai yang nak mengaku syiah dan berapa ramai Kadang kita nampak mereka kata oh kami bukan syiah tapi nak cuba belajar Kami bukan syiah, cuma sayangkan alul baik semua Jadi tidak konsisten, itu yang mungkin susah bila kita nak berdialog -ber dengan mereka Okay. Tak apalah itu tak ada kena-kena Cuma kesimpulan kesimpulan yang kita lihat pada hari ini demokrasi merupakan framework yang ada di Malaysia ruang yang ada di Malaysia dan sebagai umat Islam yang sedar pada saya kena gunakan ruang yang ada kita kadang nak cuba haramkan demokrasi Okey, haramkan demokrasi apa dia punya alternatifnya dalam realiti Malaysia dalam realiti Malaysia saja pun banyak ruang yang belum lagi kita terokai di atas nama demokrasi contoh yang paling bila saya lihat rumah-rumah flat dan sebagainya di Malaysia pemilikan rumah di kalangan orang Islam masih lagi rendah jurang pendapatan yang jauh contohnya yang berpendapatan kurang daripada RM3,000 RM3,000 ni had kemiskinan siapa berpendapatan isi rumah bawah RM3,000 mereka ini tergolong dalam golongan miskin dan di Malaysia di, di, Kuala, di Lembah Kelang ni amat tinggi miskin kota berapa ramai di antara penghuni-penghuni rumah flat ini yang berpendapatan di bawah RM3,000 kan Pendapatan di bawah RM5000 adalah 80% di Malaysia, di kalangan semua rakyat Malaysia. Di bawah RM3000, 60%. Di bawah RM10000, pendapatan di situ rumah eh, adalah apa ni 90%. Di dalam waktu kalau kita pergi ke apa Taman Tuan Dr Ismail ataupun di Bukit Damansara dan kawasan-kawasan ini, -kawasan mereka berpendapatan kadang-kadang 10 juta tahun, kerana pendapatan yang banyak-banyak juta Jadi kat sini ada berlaku ketidakadilan sosial Mengapa pendidikan Kita bincang isu pendidikan PTPTN ke dan sebagainya Orang yang berhak untuk pergi mendapat tuition yang elok Sekolah yang elok Pergi apa tu Orang yang berpendapatan tinggi saja Itu pun kadang mereka, mereka ambil biasiswa kerajaan Sebab anak ketua cawangan, ketua bahagian dan sebagainya Bagaimana nasib dengan orang yang duduk di rumah Rumah flat ...sekolah yang mereka pergi... tuition yang mereka uh, nikmati... ...di kampung-kampung... ...jadi ini isu yang perlu kita sebagai umat Islam fikirkan... ...nak fikir tentang demokrasi haram tak haram ni... ...minta maaf pada saya... ...kalau di universiti tak apalah... ...kita sebahagian daripada academic exercise... ...tapi bila berada dekat alam nyata ini... ...isu utama ialah isu kemiskinan... ...isu utama ialah isu... ...tidak keseimbangan pendapatan isu rumah... ...isu yang paling utama hak yang tidak terbela... ...ibu tunggal... ...isu yang paling utama ialah pendidikan... Isu yang paling utama ialah harga bahan bakar yang mahal Isu yang paling utama ialah kereta yang mahal kita nak beli ni Yang mana kalau kita scrap Seperti mana dicadangkan oleh Rafizi dan rakan-rakannya Harga kereta lebih murah untuk kita beli Ini oleh kereta yang kita beli ni Sesengah golongan yang dapat keuntungan yang mahal Kerana duty port dan sebagainya Duty excise dan sebagainya Dan juga banyak isu lain Ketirisan, isu rasuah itu isu realiti itu patut kita bincangkan dan sebagai umat Islam saya rasa itu termasuk di dalam tanggungjawab kita untuk melakukan perubahan melakukan islah melakukan amal makruf dan juga nahi muka kalau orang kata ini bukan sebahagian daripada Islam kita kata tidak ini sebahagian daripada Islam ini sebahagian daripada Islam sebahagian daripada maqasid syariah dan sesiapa yang berjuang untuk menegakkan hak rakyat ini kalau mereka mati mereka mati syahid amanat Dr. Mazli Memperjuangkan hak rakyat, hak rakyat tertindas Memperjuangkan golongan yang dinafikan hak mereka Ini sebagian daripada jihad Barang siapa mengatakan ini suku dan juga agama suku Okey, ini untuk siapa tahu eh? okay. tak. Itu juga sebagian daripada Islam Dan Islam bukan hanya pada hudud sama tempat Jadi kita bersama-sama bagi golongan muda ni cuba untuk mencebur kepada bidang civil society, bidang kesukarelawanan untuk memperjuangkan nasib rakyat, untuk menegakkan keadilan dan menegakkan konsep amanah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, saya, Mazli. Okay, terima kasih Tuan Azli. Okey, Ustaz Haji, sepatah dua kata, sebagai penggulungan. Okey, yeah. insyaAllah insya-Allah. Uh, <tuh> anda rasa aliran sunni ni yang terbaik lah pada anda lah. Inna khairan amin Asal dia senang, kau mampu dan kau amanah terfadal Uh, kita tak payah nak uh, nak buat kita tak payah nak hantam syiah dalam masa sama kita nak buat sistem wilayah fakih tak payah negara kadang, kadang hantam syiah gila-gila tapi kau sendiri nak buat sistem yang ala syiah buat apa satu sebelum kau nak laksanakan hudud sebagai contoh kau kena dapatkan demokrasi bila kita buat demokrasi kita pilih al-amanah dan orang yang qawi tu uh, kau dah dapat qawi barulah kita boleh laksanakan aman laksanakan hudud tu dengan baik Cuba kita bayangkan kalau orang tidak amanah laksanakan hudud. Ana pelik tau, dia tak tukar lagi kerajaan tapi duk entam gila-gila nak laksanakan hudud. Kan pening tu. Patut bagilah mengintah dulu. Bila kita mengintah boleh laksanakan hudud. Ini tak mengintah lagi dah fikir nak laksanakan hudud. Dapat demokrasi, dapat keadilan, dapat hak kebebasan bersuara, insya-Allah kita akan buat cara ini dikehendaki oleh Allah SWT dan mudah-mudahan dengan cara ni Allah Taala akan bagi kemenangan kepada kita umat Islam insya-Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi terima kasih kepada ketiga tiga ahli panel kita telah mengharungi uh, lautan agenda kita pada hari ini dan terima kasih juga pada uh, penonton-penonton audiens yang memberikan respon, memberikan soalan dan sebagainya. Kalau ada soalan-soalan yang mungkin ada di terbuku dalam hati tapi tidak dapat diluahkan kerana kesutukan masa, insya-Allah public-public figure kita ini mudah dicari di laman-laman sosial, Twitter, Facebook, blog dan sebagainya insya-Allah. Jadi saya pun tidak mahu memanjangkan bicara Cuma saya berharap forum ini mengetuk minda kita Terhadap uh, politik dan demokrasi Supaya kita menjadi orang yang bijak dalam hal ini Dan bukan semata-mata hanya mengikut apa yang orang atasan cakap ha, Dia cakap apa kita follow je Sebab apa? Ketua aku cakap saya, Sebelum saya serah pada penguasa majlis Saya ada satu kisah Baru-baru ni saya ada satu menyertai satu grup Grup kat Facebook lah Tapi grup kat Facebook tu dia halang orang-orang dalam grup tu untuk berbicara dia tutup dia pemimpin je boleh cakap maka saya cakap lah, saya kata buat apa buat grup ni kalau pemimpin saja boleh cakap dia kata kita nak menutup mudarat yang lebih besar maka uh, saya saya pun kata saya bila saya bagikan tu orang-orang yang pro kepimpinan ni cakap dekat kawan-kawan pemimpin dah cakap dia kata pemimpin kita dah cakap macam tu itu je alasan dia sedangkan saya bagi fakta kenapa tak boleh buat macam ni tapi dia tak cakap kenapa pemimpin kena buat macam tu tapi dia kata dah pemimpin cakap dia pun pimpin dia cakap Ha gitu saja Dia tak bagi pun fakta Dia tak bagi ulasan dan sebagainya Itu jawapan dia Bagi kita tidak mahu begitu bagi kita sama-sama perhatikan benda ini Dan mencerahkan minda kita Membijakkan diri kita insyaAllah Jadi okay, saya akhiri forum ini Dengan saya serahkan kepada uh, pengurusi majlis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh